Assalamualaikum, selamat sejahtera. Terima kasih kerana sudi kembali lagi dalam channel Bedah Gusti, channel di mana kita akan membedah kisah-kisah kontroversi bintang-bintang Gusti dari dulu, kini dan selamanya. Baik, sebelum bermula macam biasa, tolonglah like, subscribe dan share supaya anda akan mendapat notifikasi setiap kali episod baru ke udara. Kali ini kita akan bercerita tentang satu lagi promotion yang pernah mencipta sejarah, memberi impak kepada industri, namun sayangnya jangka hayatnya tidak bertahan lama, apalagi kalau bukan Extreme Championship Wrestling atau ECW, sebuah syarikat yang diasaskan pada April tahun 1992 di Pennsylvania, Philadelphia. Nama asalnya adalah Eastern Championship Wrestling, sebuah pertubuhan untuk memberikan alternatif kepada peminat-peminat di sebelah timur, kerana masa itu teritori sesebuah wilayah itu dipegang oleh sesebuah promotion, mungkin di bahagian Atlanta dan sebagainya dikuasai oleh WCW, WWE pula di bahagian sebelah sini. Jadi sebelah sini tak ada monopoli lagi, makanya mereka mengasaskan Eastern Championship Wrestling. Tapi dengan ilham dan idea bernas daripada Paul Heyman, beliau telah menjenamakan Eastern Championship Wrestling ini kepada Extreme Championship Wrestling, kerana ingin menyaksikan ECW ini menjadi sebuah jenama yang berbeza berbanding apa yang disajikan oleh WWE dan WCW, di mana ECW mempersembahkan corak perlawanan yang lebih ganas, ekstrim dan lebih luas skopnya. Jadi pada kali ini kita akan membedah sama-sama beberapa cerita tentang ECW yang mungkin kita tak tahu, dan apakah sebab musabab syarikat ini gulung tikar dan terus tamat riwayatnya. Sebenarnya ECW pada tahun 1996, ketika zaman-zaman Monday Night War baru nak bermula, seorang bintang legenda di WWE iaitu The Ultimate Warrior hampir-hampir ingin menyertai syarikat kelolaan Paul Heyman ini. Dah semasa itu WWE dah malas nak layan kerana Warrior ni, kerana ia dah sering tak datang, ia tak committed kepada tugasnya di WWE. Kemudian WCW pula bawa masuk Ultimate Warrior, itu pun tak menjadi juga run di sana, kerana Warrior ni terkenal dengan sifat sukar bekerjasama dengan ahli-ahli Gusti lain. Pada waktu itu Warrior jadi free agent, dan ini memberikan peluang kepada Paul Heyman untuk memberikan satu wadah kepada Warrior untuk bergusti di ECW. Mungkin kita boleh saksikan Warrior bergusti dengan cara ekstrim, berbeza daripada ketika zaman di WWE dan WCW. Tapi malangnya pada saat-saat akhir Warrior enggan untuk menyertai syarikat Paul Heyman ini, kerana waktu itu beliau diminta supaya tewas kepada Taz. Oh, mana boleh aku otai kot nak suruh kalah dengan Taz, apa cerita. Makanya itu tidak menjadi. Tidaklah Warrior menjadi salah seorang daripada anggota roster ECW. Kalau tidak, mungkin kita akan menyaksikan The Extreme Warrior pada waktu itu. Seorang otai ECW iaitu Sabu merupakan antara backbone, tulang belakang pada syarikat ini. Tapi pada satu waktu Sabu pernah digantung seketika daripada ECW kerana beliau secara senyap-senyap dan curi-curi bergusti di Jepun, dan ini mendatangkan rasa marah kepada Paul Heyman kerana pandai-pandai Sabu pergi Jepun tanpa pengetahuannya, dan dia menyebabkan Sabu di ban seketika. Dan pada waktu inilah kita dapat saksikan Sabu bergusti di WCW pada beberapa ketika. Akhirnya kerana menyedari bahawa Sabu ini adalah orang penting dalam membawa nama ECW, maka Paul Heyman berlapang dada menerima Sabu kembali dengan tangan terbuka. Kembalilah Sabu ke ECW. Percayakah anda, pada tahun 2000 kejuaraan heavyweight dunia ECW pernah dipertandingkan di antara bintang WCW dan bintang WWE? Pelik kan? Ia berlaku ketika mana waktu itu Mike Awesome bergelar juara dunia ECW dan kontraknya telah pun tamat, tapi dibawanya sekali tali pinggang kejuaraan ECW itu ke WCW. Menyedari bahawa Awesome mungkin akan melakukan sesuatu yang tidak senonoh ke atas kejuaraan tersebut, dia telah mengugut Awesome. Dia kata, Mike, kalau kau buat benda-benda yang bukan pada tali pinggang kejuaraan ni, tuan saman kau. Okey, jadinya tak adalah kita dapat kejuaraan itu dibawa ke WCW, walaupun pada waktu itu Awesome masih lagi juara ECW. Ironinya, Heyman meminta jasa baik daripada pihak WWE untuk melepaskan sekejap
bintangnya yang baru saja menandatangani kontrak dengan WWE waktu itu, iaitu Taz. Pinjamkan Taz untuk beradu dengan Awesome di sebuah acara house show. Pada ketika itu, bintang WWE Taz menentang bintang WCW Awesome untuk kejuaraan ECW, dan disitulah kita dapat saksikan Awesome terpaksa melepaskan kejuaraan tersebut, dan kejuaraan itu pun berpindah milik kepada Taz, dan Taz pun memulangkan talian itu kepada pihak ECW dengan senang hati. Mungkin masa tu tak ada bintang ECW yang boleh diharapkan kot, star power tu tak ada, terpaksa pinjam daripada syarikat lain. Ketika mana di puncak kegemilangan ECW ini, uniknya ECW ini adalah para penontonnya di arena yang menyaksikan acara pada waktu itu diberikan kebebasan, bukan sekadar mencemooh, mencarut, memaki hamun penggusti yang mereka tidak suka. Malah pada satu ketika mereka dibenarkan untuk membawa senjata ketika menonton acara ECW. Maka dapatlah kita saksikan ada yang bawa signboard, ada yang bawa pemain video VCR tu kan, ada yang bawa shopping cart, pemukul kayu golf dan sebagainya, macam-macam. Kita saksikan pada satu masa yang ramai-ramai baling kerusi ke dalam gelanggang tu kan, menunjukkan bahawa participation daripada peminat dan juga penonton waktu itu begitu dihargai oleh pihak ECW, menyebabkan promotion ini begitu dekat di hati para peminat. Kerana itulah sehingga sekarang, walaupun ECW tidak ada, tapi nostalgia itu masih dibawa. Bila nampak saja ada aksi-aksi ganas, peminat pun bersorak, ECW. Jadi memang lain atmosfernya berbanding ketika menonton promotion WWE atau WCW waktu itu. Bagusnya ECW ini, Paul Heyman memberikan kebebasan dari segi kreativiti kepada para penggustinya untuk mengekspresikan karakter masing-masing. Tapi pada satu masa, di hujung-hujung hayat ECW, Heyman mula pening kepala kerana salah satu sebab melingkupnya ECW ini, satu, kerana ramai penggusti mereka dicuri oleh WCW dan juga WWE. Satu lagi adalah bila mana syarikat TV yang menayangkan rancangan mingguan mereka memutuskan untuk tidak menyambung kontrak. Jadi sumber kewangan untuk Heyman ini telah terputus. Makanya sehingga ke hari ini dikatakan Heyman masih berhutang lagi dengan beberapa penggusti ECW. Kerana pada waktu itu Heyman dah tak tahu macam mana cara nak handle, dan itulah ECW itu pasti dijual. Malangnya duit hasil jualan itu tidak pula dilangsaikan hutangnya kepada para penggusti di ECW pada waktu itu. Mungkin tidak ramai, tapi ada. Sekarang pun Heyman dah jadi orang besar kan, jadi tak boleh nak bayar hutang, tergantung roh nanti. Pada tahun 1999, Sid Vicious menjadi antara prospek utama Paul Heyman untuk menguatkan lagi jenama ECW. Walaupun ability Sid ini agak terhad, kerana beliau tinggi, besar, tetapi agak slow, tapi dengan torak bergusti ekstrim di ECW ini sekaligus dapat menutup kelemahan-kelemahan Sid. Run Sid di ECW ketika itu boleh tahan dia punya impactnya, tetapi malangnya hasrat untuk terus menjadikan Sid sebagai the face of the company waktu itu terbantut apabila WCW menawarkan nilai kontrak lebih tinggi pada Sid Vicious. Makanya kalau kita jadi Sid pun mestilah terpilih orang yang menawarkan lebih tinggi kan bayaran. Makanya Sid pun mengucapkan selamat tinggal, bye-bye kepada Paul Heyman dan menyertai WCW. Cuba bayangkan Sid Vicious, Extreme Sid Vicious menentang Extreme Ultimate Warrior. Mesti power tu. Satu fakta yang agak pelik di ECW adalah bintang pujaan ramai mereka iaitu Rob Van Dam tidak pernah memenangi kejuaraan dunia ketika mana era original ECW itu berjalan. Ada bintang-bintang lain seperti mana Steve Corino ada menang, Justin Credible atau Aldo Montoya di WWE kalau anda ingat lagi, pun pernah menang kejuaraan ini, tapi tidak pada RVD. Padahal RVD ini adalah seorang individu yang menjadi rebutan pada waktu itu kerana aksinya yang hebat. Ramai yang menawarkan kontrak kepada Van Dam untuk menyertai mereka seperti di WCW dan even di WWE sendiri. Plan untuk memberikan kejuaraan dunia kepada RVD ini berlaku pada awal 2001. Malangnya belum sempat nak bagi, ECW gulung tikar dan terpaksa tutup kedai. Mujurlah pada tahun 2006 RVD berjaya memperoleh semula kejuaraan ini, walaupun
bukan version asal ECW, tapi bolehlah daripada tak ada. Dan satu lagi cerita menarik tentang ECW ini adalah bintang Hall of Fame Kurt Angle sebenarnya juga hampir menyertai syarikat ini hasil pelawaan daripada test. Selepas beliau memenangi pingat emas Olimpik pada tahun 1996, Angle mula menampakkan minatnya kepada industri gusti profesional dan test mengajaknya untuk sama-sama menyertai ECW. Angle telah pun berada di arena ECW pada waktu itu, tetapi insiden menyaksikan Raven menyalip Sandman di atas tiang salib itu menyebabkan Angle punya marah dan mencarut memaki hamun ECW pada waktu itu kerana memaparkan satu babak yang sangat menyinggung perasaan pengikut-pengikut agama Kristian pada waktu itu. Katanya Angle memarahi kebanyakan pekerja-pekerja di ECW pada waktu itu dan bertindak meninggalkan arena ECW. Dan kemudian hujung 1999 dapatlah kita saksikan Kurt Angle menyertai WWE dan bertemu dengan individu yang pernah mempelawanya ke WCW, iaitu Test pada tahun 2000 di acara Royal Rumble. Kalau tidak, mungkin Angle akan menjadi salah seorang daripada penggusti ekstrim yang mungkin berbeza daripada apa yang kita lihat pada hari ini. Sayang sekali ECW tidak bertahan lama kerana tekangan kewangan. Even pada waktu itu, kalau anda pernah menonton DVD The Rise and Fall of ECW, pekerja-pekerjanya atau pembintang-bintang ECW pada waktu itu melakukan pelbagai kerja. Even mengepuskan merchandise t-shirt kepada peminat pun mereka juga yang buat. Tak ada pekerja lain. Maksudnya mereka bergerak sendiri, bergusti sendiri, menjalankan bisnes sendiri kan. Hampir berjaya bila berjaya mengikat kontrak dengan syarikat TV untuk menayangkan acara mingguan mereka, tapi akhirnya syarikat tidak berapa percaya dengan prospek yang diberikan oleh Paul Heyman tentang masa depan syarikat ini, menyebabkan ia lingkup dan dibeli oleh pihak WWE pada awal tahun 2001 sebelum membeli WCW, dan dari situlah menyaksikan WWE terus menjadi pihak yang memonopoli industri. Mereka berjaya menghapus dan membeli pesaing-pesaing mereka, dan dari situlah Paul Heyman pun menyertai WWE dan sampai hari ini menjadi salah seorang orang kuat di WWE. Baik, itu saja cerita tentang ECW. Harapnya supaya promotion yang ada pada hari ini tidak mengikuti jejak langkah dan kesilapan yang pernah dilakukan oleh pihak ECW dan WCW. Dan terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi pada edisi akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. ECW.